Oke, ini dia yang dah masak tapi belum berapa masak. Ha, dia kalau masak buah ni dia lebih merah. Wow. Oma. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Dia manis. Dia lemak dan dia macam mana? Dia kimi sikit lah, kimi sikit. Sudah, nak cerita. Tak macam leci, tak macam longan. Inilah dia, buah kristal. Okay, ini dia pokok kristal yang berusia lebih kurang dalam 3 tahun dan ianya telah menghasilkan ataupun telah mula berbuah. Di mana ini merupakan buah kali kedua saya difahamkan dan menghasilkan buah yang sangat lebat. Ini dia buah-buah kristal yang belum masak, belum masak dan berwarna hijau. Kalau kita tengok dia mempunyai tangkai-tangkai, dia buah yang bentuk tangkai dan ini dia, dia bertangkai. Tengok yang atas ni, masya Allah lebat . Ini pokok kristal yang baru saja ditanam berusia lebih kurang dalam 3 bulan. Ianya boleh dihasilkan daripada biji-biji benih ataupun biji-biji buah kristal dan kemudian boleh disemai. Okey, lihat ni. Kalau kita tengok, ini adalah isi dia. Tengok. Isi dia. Biji dia ni. Buah ini kita semai, isi dan makan. Dia ada rasa memang manis. Bau yang harum. Dia ada rasa kelikat-likatan sikit. Lebih enak daripada leci. Lebih enak daripada buah longan. Jadi bagi mereka yang berminat penanaman pokok buah-buahan, boleh mencari pokok-pokok ni mungkin di nursery ataupun di mana-mana sahaja. Berbudi pada tanah, berusaha untuk mendapatkan sesuatu nikmat di penghujungnya. Jadi sekian saja perkongsian saya untuk kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.